Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan mempelajari tajuk daya dan gerakan, tajuk 2.2 graf gerakan. Okay. So, graf gerakan. Kita akan mempelajari 3 jenis graf gerakan, iaitu graf sesara lawan masa, laju lawan masa dan juga pecutan lawan masa. Okay. Seorang lelaki berjoging di sepanjang laluan sepanjang 50 meter. Jadi kita ambil masa, so daripada kosong hingga kepada 50 meter. Dan kita ambil masa bagi 10 meter, dia telah mengambil masa 5 saat. Okay, dan kita plotkan pada graf di bawah sesara lawan masa. Kemudian pada 5 saat kemudian, iaitu masa 10 saat, dia telah bergerak sejauh 20 meter. Lepas itu tambah lagi setiap 20 meter, dia mengambil masa lagi 15 saat. Dan 20 saat kemudian dia bergerak sejauh 40 meter. Dan akhir sekali pada saat yang ke-25, dia telah sampai kepada garisan penamat 50 meter. Kita plotkan graf itulah. Jadi kita akan dapat 5 titik yang diplotkan di atas graf. Jadi kita lakarkan satu garis lurus dan kita dapat satu garis lurus yang melalui asalan. Okay. Jadi apakah maklumat kita boleh dapat daripada graf ini? Okay. Jadi graf sesara masa menunjukkan kedudukan sesuatu objek pada sebarang masa gerakannya. Maksudnya pada saat yang kelima, pada saat yang kelima dia telah bergerak sejauh 10 meter. Kita tengok pula pada saat yang ke-20, dia telah bergerak sejauh 40 meter. Itulah seterusnya. Okey. Kemudian katakanlah lelaki yang sama, dia mengambil masa untuk bergerak sejauh 10 meter, dia mengambil masa 2 saat. Lebih cepat lagi. Okey. 2 saat kemudian dia telah bergerak sejauh 20 meter. Okey. Dan saat yang ke-6 sejauh 30 meter, pada saat yang ke-8 sejauh 40 meter, akhirnya pada saat yang ke-10 dia telah bergerak sejauh 50 meter. Jadi kita lukiskan garis lurus. Dan kita nampak satu garis lurus yang kali ini kecerunannya lebih tinggi daripada yang garisan warna biru tadi kan. Jadi apa maknanya? Okay, so maknanya menunjukkan bahawa lelaki tersebut telah berjoging dengan lebih laju lagi lah daripada awal tadi. Okay, sekarang kita tengok pula kali ini dia mengambil masa 2 saat untuk berlari sejauh 5 meter. Okay, 10 saat 10 meter kan, 15 saat 15 meter, 20 saat 20 meter, 25 saat 25 meter. Jadi dia berlari dengan lebih perlahan lagi. Dan kita dapat garisan warna hijau. Jadi apa kita nampak di sini, yang hijau ni berlari perlahan, yang merah ni berlari laju, yang biru tu berlari secara normal. Jadi apakah yang diwakili oleh kecurunan graf? Ini yang kita akan pelajari sekejap lagi. Okey, jadi standard pelajaran pertama kita adalah mentafsir jenis gerakan dari graf, iaitu sesara masa, laju masa dan pecutan masa. Jadi kita ada 3 graf untuk kita tafsirkan gerakan. Okey, mari kita tengok aktiviti yang pertama. Okey, kita lebih detail lagi lah seperti yang kita buat tadi. So kita lakarkan graf dan kita akan dapat garisan lurus. Jadi hitungkan kecurunan graf. So kita buat segitiga. Okey, sekali lagi kita lukis garisan lurus dan kita buat kecurunan, lukis garisan segitiga untuk mencari kecurunan. Jadi kita dapat kecurunan dia ialah 50 meter bahagi 5 saat kan. Jadi kita dapat 50 meter per saat. Unit bagi kecurunan adalah meter per saat. Jadi apakah kuantiti fizik yang ditunjukkan oleh unit ini? Jadi jawapannya ialah laju, sebab laju ialah meter per saat kan. Jadi kereta itu bergerak dengan laju 10 meter per saat. Okey. Jadi kita teruskan bentuk, kita lihat pada pergerakan seterusnya dan kita lihat bentuk graf yang kita perolehi daripada gerakan tersebut. Kita ambil yang pertama, objek pada keadaan rehat.
Jadi maknanya hal laju, kita bincang tadi hal laju bersamaan dengan kecerunan. Dalam kes ni dia bergerak dengan garisan lurus ni adalah garisan yang mengufuk horizontal. Jadi kita katakan kecerunan adalah kosong. Jadi kita buat kesimpulan hal laju dia kosong. Kemudian yang kedua, macam tadi kita buatlah, garisan lurus mempunyai kecerunan yang malar. Kali ini kecerunan dia adalah 20/5 kan. So 20/5 bersama 4 meter per saat. Jadi dia bergerak dengan hal laju seragam dengan 4 meter per saat. Okay. Kemudian objek bergerak dengan pecutan. Kali ini kita lihat graf dia adalah graf garis lengkung. Okey, bila graf garis lengkung, so bila graf garis lengkung, kecerunan dia adalah sentiasa berubah. Dan kita lihat garisan dia makin lama makin curam, menunjukkan kecerunan dia semakin lama makin bertambah. Bermakna hal laju dia semakin lama semakin bertambah. Jadi kecerunan lengkungan bertambah, maka hal laju bertambah, maka kita katakan objek mengalami pecutan. Okey, jadi kita buat kesimpulan ada 4 jenis gerakan. Okey, gerakan yang pertama, kita buat kesimpulanlah daripada graf sesara masa, sesara objek pada masa T, kita boleh dapat. Dan yang kedua, kita boleh dapat nilai hal laju objek dengan mengira kecerunan graf. Jadi kat sini objek pegun, garisan lurus, lalu asalan, objek bergerak dengan hal laju seragam. Garisan melengkung, kecerunan menaik, objek bergerak dengan laju bertambah. Dan garisan melengkung yang kecerunan semakin berkurang menjadi objek berkurang dengan laju objek bergerak dengan laju berkurang. Okey, jadi setakat ni harap anda semua dapat fahamlah kan bahawa kita dapat mentafsirkan graf gerakan objek melalui graf sesara lawan masa. Okey, kita teruskan dengan graf yang kedua, iaitu graf hal laju masa. Okey, kali ini kita ada maklumat yang diberikan. Maknanya raja menunjukkan kereta bergerak dan rehat dalam suatu garis lurus. Kali ini kita lihat jarak kereta ni makin lama makin bertambah. Jadi menunjukkan hal laju dia makin lama makin bertambah. Jadi kita kirakan hal laju bila T 1, 2, 3, 4 dan 5 saat. Jadi kita kiralah 2/1 kita dapat 2 meter per saat. 8/2 ialah 4 meter per saat. 18/3 6, 32/4 8 meter per saat. Dan akhir sekali 50/5 kita dapat 10 meter per saat. Jadi step yang kedua kita lakarkan graf hal laju masa. So 1, 2, 2 saat 4, 3 saat 6, 4 saat 8 dan 5 saat 10. Dan kita dapatkan satu garisan lurus melalui asalan. Begitu. Okey, so apa kita boleh dapat maklumat daripada graf ini? Okey, kita teruskan. Kita diminta untuk mencari kecerunan graf. So kita kira. Jadi kecerunan graf. So paksi Y ialah 10 bahagi dengan paksi X 5. So 10/5 bersamaan dengan 2. Apakah unit bagi kecerunan ini? Jadi paksi Y ialah meter per saat. Paksi X adalah masa S. Jadi kita dapat meter per saat kuasa negatif 2. Meter per saat negatif 2. Jadi apakah kuantitas fizik yang ditunjukkan oleh unit itu? Jadi kita tahu ini adalah unit bagi pecutan. Sebab hal laju bagi masa meter per saat. Jadi kita dapat meter per saat negatif 2 bersama dengan pecutan. Okey, masalah ni sepatutnya MS tolak 1 lah. So kita dapat MS negatif 2. Jadi apakah okey, sebenarnya kita diminta untuk mengira luas di bawah graf. Jadi luas di bawah graf adalah kawasan yang berlorek ni kan. So kawasan yang berlorek jadi adalah luas segitiga. So luas segitiga ialah setengah kali tapak kali tinggi. Okey, jadi kita dapat luas di bawah graf sama dengan luas segitiga bersama dengan setengah kali 10 meter per saat darab 5 saat bersamaan dengan 25 meter. Jadi apakah kuantiti fizik yang ditunjukkan unit ini? Sebab meter menunjukkan kuantiti fizik bagi jarak ataupun sesaran. Jadi kita buat kesimpulan luas di bawah graf menunjukkan sesaran gerakan objek. Okey. Jadi kesimpulan kita adalah bagi graf hal laju masa,
kecurunan graf menunjukkan nilai pecutan ataupun nyah pecutan. Luas di bawah graf bersamaan dengan nilai sesaran objek. Okey. Mari kita teruskan dengan membuatkan didaksi ataupun kesimpulan daripada bentuk graf laju masa, sebab bentuk ni sentiasa berubah mengikut situasi kan. Jadi kita ambil situasi pertama apabila objek berada dalam keadaan pegun. Jadi bila pegun, dia berada dekat sini kan. So bila pegun, maknanya kecurunan sama dengan pecutan bersamaan dengan nilai dia adalah kosong. Okey. Luas di bawah graf kosong lah kan. Tak ada luas kan. Jadi objek berada dalam keadaan pegun. Kita pergi solusi yang kedua. Kali ini graf dia adalah mendatar. Jadi ini adalah hal laju 10 bila masa berlalu. Okey, hal laju dia tetap sama. Jadi kita buat kesimpulan objek bergerak dengan hal laju seragam. Jadi kecurunan dia adalah kosong. Kecurunan kosong lah sebab dia lurus mengufuk kan. Vertikal. Jadi luas di bawah graf boleh kita cari sebab dia ada luas kawasan yang berlorek ini. Jadi adalah bentuk segi 4 kan. Jadi kita dapat berapa ya? 10 kali 2 lah, bersama dengan 20 meter. Jadi kesimpulannya sesaran bersamaan dengan 20 meter dan objek bergerak tapi dia bergerak dengan hal laju seragam dengan kelajuan dengan laju seragam 10 meter per saat. Dalam masa 2 saat dia telah bergerak sejauh 20 meter. Ada lagi? Ada. Okey. Ini kita dah buat tadi objek bergerak dengan pecutan seragam. Jadi kecurunan dia malar bersamaan dengan kita ambil kecurunan lah di 18 bagi 3 bersamaan dengan 6. Jadi kesimpulan kita kecurunan bersama dengan pecutan bersamaan dengan 6 meter per saat kuasa 2. Luas di bawah graf adalah luas segitiga. Okey, luas segitiga, luas kawasan tadi kan. Okey, jadi kita dapat setengah kali 18 kali 3 bersamaan 27 meter. Jadi sesaran bersamaan dengan 27 meter. Jadi objek bergerak dengan pecutan seragam sejauh 27 meter dalam masa 3 saat. Okey. Akhir sekali objek bergerak dengan nyah pecutan seragam. Okey, kali ini garisan lurus dia adalah lurus tapi dia negatif macam ni lah. Jadi kita kata kecurunan adalah negatif lah kan. Dia tetap sebab lurus dan negatif sebab arah dia begini. Jadi kegerakan dia adalah nyah pecutan seragam. Okey, akhir sekali mari kita buat perbandingan ketiga-tiga graf. Kita bincang tadi hanya graf sesaran masa, laju masa, tetapi kita tak bincang pecutan lawan masa. Tetapi daripada kefahaman kita boleh tukarkan dia kepada graf pecutan lawan masa. Jadi mari kita tengok yang pertama. Kalau hal laju sifar, okey, dia macam tu kan. Jadi ini pun kat bawah. Kalau laju seragam, dia lurus macam ni dan dia lurus begitu dan pecutan dia kosong lah sebab bila laju seragam, pecutan kosong. Kita letak situ. Laju negatif, begitu. Negatif dan kosong lah. Pecutan seragam, dia menaik, melengkung menaik dan dia lurus dan dia menegak mengufuk begitu. Pecutan positif lah seragam. Dan air sekali nyah pecutan seragam melengkung, kecurunan berkurang dan dia turun ke bawah gitu, lurus. Dan yang ini dia turun ke bawah sebab dia jadi negatif. Sebab ini negatif menunjukkan nilai banyak pecutan. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Kita tengok kepada standard pembelajaran yang seterusnya. So, sekian, terima kasih. Jumpa lagi.